Ada berapa peserta? 15 orang, baru 3 menjawab. Okey, cuba fikir. Tak apa, salah tak ada masalah pun ya. Kami time di sana Rexham Simeo pun ada kala salah-salah juga. Tiada masalah tu. Okey, 6 minit. Semua 6 minit ke? Ada lagi? Okey, 6 murid. Okey, ambil 6 minit untuk makan 6 biji apple. Okey, ini setakat ni semua 6 minit kan? Tiada jawapan lain? Yang ada yang segan-segan belum type? Tidak apa ya. Okey, kita teruskan juga kerana takut tidak cukup masa ya. Okey, so 6, tiada orang yang jawab 1 minit kah? 100 minit kah? Betul kah 6 minit? Ya. Mengapa dia 6 minit? Kerana 6 murid ambil 6 minit untuk makan 6 biji apple. Jadi maksud dia, seorang murid itu akan makan 1 biji apple dalam masa 6 minit. Kalau 100 orang pun, dia akan makan apple itu dalam 6 minit. So, sangat betul lah kan? Betul jawapan cikgu-cikgu tanya. Ya, hari itu kami di Simeo ada yang jawab salah-salah lagi kan? Ya, sampai ada peserta Singapura tanya, ini ada kaitan dengan fraction kah pecahan? Ya, it's okay ya, kerana lain orang pandangan yang lain kan. So begitulah cara kan kita selalu buat problem solving di bilik darjah ya. Selepas cikgu mengemukakan soalan, cikgu akan bagi budak jawab juga, tetapi cikgu yang akan buat penerangan. Ya, bukan murid yang disuruh untuk menerangkan macam mana menjawab soalan itu. Ya, so cara ini bukan tidak betul cikgu, tetapi dia tidak akan membantu murid kita pergi lebih jauh. Ya, mereka hanya boleh setakat ikut sahaja apa cikgu ajar. Ya, dan cikgu tidak memberi peluang kepada murid untuk menjawab dan soalnya cikgu yang habislah dia terangkan semua segala-gala dia. So sebenarnya this is not a good teacher ya. Tadi ni saya bukan seorang guru yang baik. Saya tidak bagi peluang kepada anda semua untuk memberi penerangan macam mana mendapat jawapan tersebut ya. Sebagai seorang guru yang bukan cakap cikgu tidak pandai, tidak. Untuk mengajar problem solving, ya, penyelesaian masalah, dia ada teknik dia dan macam mana untuk membantu murid untuk reasoning. Ya, itu sangat penting dalam matematik, penyelesaian masalah. Okey, seterusnya. Okey. Fokus kita, what is ahead of me in my journey to develop competent pupils for their future learning in mathematics. Okay, maksud dia, what is ahead of me? Apakah yang dalam perancangan saya, ya, dalam perjalanan saya untuk membangunkan murid, ya, yang kompeten, ya, kompetensi dalam pembelajaran matematik. Why is problem solving important in teaching mathematics? Ya, mengapa penyelesaian masalah itu sangat penting dalam PDP, dalam mata pelajaran matematik? Ini adalah dua perkara yang kita akan fokus ya sepanjang kursus ini dan terutamanya bagi sesi hari ini. So kita akan fokuskan kepada ini dua ya, fokus kita. Okey, bolehkah saya tanya? Ya, mengapa cikgu-cikgu menjadi guru matematik? Ya. Dan teruskan untuk jadi guru matematik. Like for me,
Saya tahu option saya bukan maths, but for me memang I like to teach maths. Why? Why? Mengapa? Cikgu-cikgu mesti ada passion kan? Ada sesuatu why you want to become a maths teacher. Boleh bagi pandangan satu dua orang? Saya ni mau panggil nama sudah ni. Cikgu Erwin Joffrey, boleh bagi sedikit, boleh ceritakan sedikit mengapa cikgu ingin hendak wants to be a maths teacher. Ya Pan, selamat petang. Barangkali sebab saya suka nombor barangkali. Oh, okay. Cikgu suka nombor, right? Okay, boleh. Tiada salah betul. Kita share saja. Saya mau tanya ada seorang ex-GC kita dulu. Cikgu Emelda. Boleh tanya, mengapa cikgu loves become a maths teacher? Ini GC matematik ni. Hello. Ya, Cikgu Emelda. Ya, jangan segan. Tak ada betul salah punya kan. Kita sharing saja. Dari saya cakap nanti semua tertidur. Okay, it's just a question. Okay. Rasanya dari sekolah menengah memang ke arah mathematics. Jadi bila masuk maktab pun ditawarkan mathematics, dan ke sekolah pun masih setia dengan maths, along with other subject lah. Jadi tapi memang maths itu saja kemahiran betul-betul lah banding dengan bahasa. Ya. Apa beza maths dengan bahasa yang Cikgu Emelda rasa? Bahasa kena bermain dengan banyak kena mahir betul-betul dengan dia punya yang dia punya linguistik kan, dia punya tata bahasa semua, banyak idea, kena perlu banyak idea untuk kongsi dengan murid. Jadi saya tidak berapa baik dengan public speaking. Jadi terikut-ikut lah, tapi good with numbers. So, yeah. Okay. Kalau nomor macam senang lah bagi kita kan. Ya, betul. Alfabet lebih daripada angka kan. Angka cuma ada 10 kan. Betul. So, tough belajar bahasa sebenarnya. Okay, so maybe another one. Cikgu Sereni Edwin dari sekolah mana? Saya dari SK Kapak, Cikgu. Oh, SK Kapak. Ada dua kah? Ada dengan Cikgu Ho? Dengan Cikgu Ho. Ya. Oh, okay. Tidak apa. Ya. Why Cikgu Sereni berminat becomes a maths teacher? Mungkin dari sekolah rendah saya dapat dari guru yang mengajar matematik waktu sekolah rendah, jadi dia secara tidak langsung buat saya berminat itu maths sampai sekarang. Okay. Yes. Melalui guru lah dia jadi perangsang untuk saya jadi guru maths. Okay, that's good. Hopefully cikgu akan merangsangkan murid lain juga untuk yang mana tahu untuk jadi guru maths kan? Ya. Okay, Cikgu Daddy cakap ada boleh type juga, tiada masalah. Kita aktif saja. Matematik satu soalan hanya ada satu jawapan tepat, tapi ada pelbagai cara penyelesaian. Sangat menyeronokkan. Yes, Cikgu Daddy, itu sebenarnya kan yang sebelum saya sudah cakap, dia sudah cakap. Ya. Okay, terima kasih. Ya, sebenarnya that is the most interesting parts of mathematics. Okay, kita sambung. Thank you semua. Jawapannya ya. Okay. So kita lihat di sini. What types of student do you prefer? Why? Ya, as a teacher, sebenarnya ada dua jenis murid. Ya, murid jenis mana yang cikgu lebih minati? Ya, kita lihat. Okay, a conformist learner, dia receiver of knowledge, accept knowledge, learn,
and apply it to existing situation, including answering exam question. Yeah. So for this one, conformist learner, dia hanya terima sahaja biasanya. Ya. Lepas dia belajar, tujuan dia hanya untuk menjawab soalan untuk peperiksaan. Okay. So untuk non-conformist learner, dia adalah pembelajar yang construct of knowledge. Dia akan sendiri yang akan membina kefahaman sendiri. Okay, make sense of knowledge learned and apply it to new situation. Ya, mereka akan belajar dan menggunakan apa yang dipelajari dalam situasi yang lain. Okay, dan menggunakan mathematic reasoning. Ya, kita tahu penakulan, ya, reasoning, to extend learned knowledge to construction of new knowledge. Maksud dia mereka menggunakan apa yang mereka tahu, mereka boleh menakul dan membina, ya, pengalaman yang baru. Itulah non-conformist learner. Kalau kita lihat di sini, kebanyakan murid kita di sekolah dia adalah conformist learner. Apa cikgu cakap, dia ikut saja, ya. Dia tidak fikir. Barangkali ini cara cikgu ajar saya ini susah. Mengapa saya mesti ikut cikgu? Bolehkah saya ada cara lain yang boleh juga saya buat untuk dapat jawapan yang sama? Macam cikgu Dedi tadi cakap, ada pelbagai cara penyelesaian. Sebenarnya dia tidak perlu mengikut apa yang cikgu ajar. Dan dalam dalam PDP matematik sekarang ni, yang KSSR ni, memang digalakkan sudah pelbagai cara penyelesaian. Ya, sebenarnya kita dalam Sukatan Malaysia ni matematik ni, dia sudah cuba membawa murid kita ke arah murid yang non-conformist learner. Okay? Follow instruction diligently and ask little question. Ya, kita nampak di sini. Kalau murid yang conformist ni, dia ikut saja cikgu, ya, dan jarang tanya soalan. Kalau cikgu tanya, any question, ada soalan? No. Do you understand? Yes. Itu saja. No, yes. Dia tidak akan tanya cikgu, why? How come cannot do it this way? If I do it this way, I also get the same answer like that. Dia tidak akan menyatakan sesuatu begitu dengan guru kita, ya. Selama ini saya mengajar, barangkali baru saya jumpa satu orang murid begitu saja, ya. So sangat limited lah kalau di sini, ya. For yang untuk non-conformist learner, ya, dia follow instruction, ikut juga arahan, tetapi secara kreatif, dan mereka akan adopt, ya, akan mengadaptasi and adopt an inquisitive mindset. Mereka akan ambil apa yang diajar tu, tetapi mereka akan fikir, ya, dan mereka akan explore pembelajaran mereka. Apa yang mereka sedang cikgu ajar, mereka akan explore. Dia tidak terima bulat-bulat apa cikgu cakap. Take mathematics as an important school subject. Ya, untuk conformist learner tu, maths tu sangat penting. Ya, dia tahu saja matematik sangat penting. Dari sekolah rendah sampai SPM, matematik itu wajib ambil. Ya, so dia adalah satu subjek yang penting yang saya mesti pelajari. Ya, macam dipaksa saja kan kalau begitu. Appreciate the usefulness, power, and beauty of mathematics. As a non-conformist, mereka akan mengkaji, mereka akan berfikir, mereka akan explore secara kreatif. So mereka akan mencintai kegunaan matematik dan kecantikan matematik itu, the beauty of maths, ya. Selalu kita dengar mathematics is beautiful. It's a very beautiful subject actually, ya. So in fact banyak yang kita boleh buat dalam matematik. So setakat ni boleh faham kan cikgu? So sebagai cikgu-cikgu, as you teach your student, which type of student do you prefer? A conformist learner or a non-conformist learner? Yeah? Cikgu Mahaini, which learner do you prefer?
Cikgu Mahaini, are you with me? Ada Cikgu Mahaini kan? Tadi dia jawab soalan. Okay, tak apa. Cikgu Lily, what type of learner do you prefer? Dua jenis pun saya suka. Dua jenis suka-suka. Ya, karena kalau ada conformist, okay, good answer. Dia tak pandai banyak membantah cikgu kan? Sebab masing-masing ada kelebihan kan? Betul. But conformist learner dia constraint lah. Dia akan ikut arahan cikgu saja. Dia akan buat seperti cikgu yang ajar. So kalau soalan kebat tu dia sukar untuk mendalami kerana kurang kemahiran reasoning dia. Ya. So actually, yeah, we are facing two types of student in our class, but mostly kebanyakan student yang kita jumpa adalah conformist learner, ya, not non-conformist learner, ya, kebanyakan, ya. If we can get 20% non-conformist learner in our classroom, we are very happy, ya. Okay. Cikgu Maini, your okay kah? Did you hear me talking? I'm sorry. Oh, your mic is not functioning maybe. Never mind. It's okay. Madam dengar kah? Dengar sudah. Oh, okay. Jadi tak dengar. Kalau saya layan je dua-dua tu, tapi yang kita selalu jumpa tu lah. Yang conformist learner lah kan. Yeah, yes, you are right. Okay. So, kita pergi seterusnya. Okay. Why is problem solving important in learning mathematics? Ya, kita akan lihat why. Because mathematics has a lot to do with 21st century learners. Ya, so dia sangat penting lah when we are coming to problem solving. When you are talking about TIMSS and PISA. It's more to problem solving. All the question in TIMSS and PISA yang murid-murid jawab itu dia memang adalah kaitan dengan penyelesaian masalah sama ada literasi ataupun numerasi. So dalam our daily life sebenarnya kita tidak akan lari daripada penyelesaian masalah. Okay, world trend in problem solving. So in mathematics instruction, ada beberapa artikel atau journals atau buku yang memang ini adalah reading assignment kami. Kalau cikgu lain kali ada free sangat berminat tentang penyelesaian masalah, boleh masuk ke surf di internet dan cari tentang benda-benda yang ditunjuk di sinilah. Okay, contohnya an agenda for action by National Council of Teachers of Mathematics yang terbitan 1980, dia adalah berkaitan problem solving as an important goal. Curriculum and evaluation standards of school mathematics, di dalam sana menyatakan content standards and 5 process standards of mathematics. Ya, semua ini perkara kita jarang tahu. Tetapi bagi orang yang membina kurikulum kita, mereka akan adapt banyak benda dari NCTM. Yaitu National Council of Teachers of Mathematics, ya. So mereka memang mendalami sudah perkara-perkara itu di sana, ya, di NCTM, ya, journal dia, buku-buku dia, ya. Another one ialah Principles and Standard for School Mathematics. We have 6 principles, content standards and 5 process standard, ya. So, and common core state standards for mathematics also, ini bukan by NCTM, but by CSSO, ya. And another one, principle to action, ensuring mathematical success for all. You nampak di sini, dia pun berkaitan di 6 guiding principles and 8 mathematics teaching practices. So, ini adalah bahan-bahan yang kita boleh baca kalau kita hendak, mana tahu cikgu-cikgu mau membuat master kah, PhD kah, so you can go for this reading. So, in 21st century teaching, okay, tadi kita
lihat sudah world trend in problem solving in mathematics instruction. Kita boleh baca yang jurnal-jurnal tersebut. Dan bagi student 21st century teaching and learning, we can see students struggle with problem solving to make sense of knowledge, learn and use mathematical thinking and reasoning to construct new knowledge. Ya, memang ini adalah satu masalah ya di kalangan murid-murid kita. Mereka sedang berusaha ya, sedang berusaha. Barangkali ada yang tidak dapat pun berfikir ya untuk menyelesaikan masalah ya. Kerana dalam penyelesaian masalah tu penaklukan itu sangat penting ya. Dan selepas itu dia perlu menggunakan apa yang pernah dipelajari dan apa yang telah dipelajari untuk membina pengalaman yang baru atau ilmu yang baru. So dia bukan sesuatu yang mudah. Kalau kita mengajar asas, it's very simple. But when you come to problem solving, it is not that simple, yeah. So, as a teacher, we need to challenge students with worthwhile problems, ya. Sebagai seorang cikgu, kita mesti, memberi cabaran kepada murid dengan memberi mereka soalan, ya, yang mencabar tidak, tetapi soalan yang boleh membuat mereka berfikir dan pada masa yang sama bukan bagi soalan itu sahaja tetapi kita mesti support memberi sokongan kepada murid dan terutamanya kita perlu juga membina satu ruang yang selamat untuk murid itu struggle untuk mereka belajar problem solving. Safe space ini maksud dia bukan kelas yang bersih, tidak safe environment itu kita bagi bahan. Dia tidak semestinya itu bilik darjah, tidak. Kita mesti bagi dia satu ruang pembelajaran, bahan-bahan yang boleh membantu mereka untuk menjawab soalan penyelesaian masalah. So kebanyakan ini adalah tuntutan industri revolution 4.0 dan juga big data. Ya, dalam big data itu kita perlu membaca data, kita perlu membuat intervensi untuk memastikan KPI kita itu tercapai. So all these adalah 21st century teaching and learning, problem solving in 21st century teaching and learning ini memang adalah tuntutan industry revolution 4.0 and also big data yang selalu kita dengar. So ini adalah part lah why problem solving is important. Okay, why is problem solving important? Okay. So 5 intertwined strengths of mathematical proficiency yang tadi ada disebut proficiency dalam matematik, ya kan? Okay, saya rasa cikgu sudah pernah dengar conceptual understanding, ya, pemahaman konseptual, ya. So the comprehension of mathematical concepts, operation and relation. The comprehension, pemahaman, ya. Apa itu konsep, apa itu operation, apa itu perkaitan. Itu adalah conceptual understanding. Okay. Procedural fluency, ya. Fluency, procedural. I also don't know how to translate in bahasa, maaf. Procedural fluency, macam proses kan. Kita dengar tu words pun procedural fluency, macam satu proses, ya. Itu adalah skill in carrying out procedures flexibility, accurately, efficiently, and appropriately. Ya, dalam proses kita buat itu kita mesti fleksibel, kita mesti tepat, kita mesti cekap dan kita mesti appropriate, ya, berkaitan. Jangan buat dibagi ini dia tak appropriate, dia lain pula maksudnya. Okay, strategic competence maksudnya the ability to formulate, represent, and solve mathematical problems. Yeah, students must have this strategic competence
to enable mereka untuk menyelesaikan masalah matematik. Okay. Adaptive reasoning. Okay. The capacity for logical thought, reflection, explanation, and justification. Adaptive reasoning means dia boleh justify, dia boleh menakul, dia boleh bagi sebab, rational, reflect, pemikiran dia, mengapa dia buat begitu, mengapa dia dapat jawapan begitu, ya. Productive disposition, the habitual inclination to see mathematics as sensible, useful, and worthwhile, coupled with a belief in diligence and one's own efficacy. Meaning to say, murid itu mesti bersedia dari segi pembelajaran, yang mereka mesti tahu yang matematik ini adalah sesuatu yang sangat penting dan sangat berguna. Kalau mereka ada kepercayaan mereka begitu, ya, mereka akan menyukai mata pelajaran itu, dan lepas itu semua akan menjadi dengan baik. So that is actually productive disposition. Kalau murid memang tidak ada productive disposition, ataupun cikgu tidak menanamkan semangat cintai matematik di kalangan murid, memang murid itu sukar, ya, hendak menyukai matematik itu. Tetapi saya pasti semua cikgu berusaha untuk memastikan murid itu mencintai matematik, kan? Okay, so ini benda ni dari 2001 lagi, so that's why maths is important. Okay, so setakat ini adalah tuntutan berkaitan dengan matematik dan 21st century PA 21, ya. So ada soalan sebelum kita pergi yang kedua, ya. Nanti kita terpaksa tengok video, ya, cikgu. Have to. Kalau dulu kami kursus, kami sendiri mau tengok di rumah, lepas tu mesti jawab soalan itu penceramah, ya, panjang lagi, mau tulis karangan lagi. So tetapi kita shorten, tidak perlulah kita sama-sama buat. So setakat ni okay. Any question? Am I too fast? Okay, madam. Okay, ya, saya teruskan saja kalau okay. Ya, teruskan. Okay, ya. Jangan balikkan nanti apa ni Madam Lee cakap. Nanti saya sendiri pun was-was apa saya cakap. Okay. Okay. So kita go next. Now betul-betul teaching through problem solving. Just now is all about 21st century teaching and learning. Okay. Teaching through problem solving, salah ejaan sanad, dalam masalah. The Japanese approach, ya, banyak approach kita ada dalam teaching problem solving, tetapi yang ini dia fokus kepada yang Jepun, ya. Fokus kita, what is teaching through problem solving, ya. Dalam singkat dia TTP, teaching through problem solving. Ya, itu TTP. Bila I said TTP, mention TTP, or when you mention teaching problem solving, jangan sebut panjang-panjang, susah mau belit-belit tu lidah. Just mention TTP. So apa sebenarnya itu teaching through problem solving, dan why TTP is important, ya. Okay. Kita lihat seterusnya. What is a problem? Okay. Dalam kehidupan kita kan semua orang pun ada issue, ada masalah, ya. It's a problem. I have a problem. Yeah, sometimes my children come home, cikgu, mami, saya ada problem ni, saya mau share with you. So it's a problem, but nothing to do with mathematics, kan? It's a problem. Okay. A perplexing question or situation, ya, satu soalan ataupun satu situasi yang tidak boleh diselesaikan, so it becomes a problem, ya. When we cannot solve, so it becomes a masalah. Okay. An immediate method of
solution not seen. Maksud dia satu kaedah untuk selesaikan itu perkara itu tidak nampak, kita tidak jelas, tidak tahu macam mana. So that is why it's a problem. Okay. So what is problem solving? Problem solving, kita hendak menyelesaikan masalah tu. So dia merupakan satu proses, ya. Dia adalah satu proses untuk kita selesaikan masalah tu. So kalau problem dia lain, dia satu isu. Tapi kita tidak boleh selesaikan serta merta. Kalau problem solving, dia juga ada dia adalah satu proses, ya, untuk kita selesaikan masalah tu dan synthesize previous knowledge to make sense and find a solution. Synthesize means kita menggabung, jalinkan, kita inputkan pengalaman yang lepas kita supaya masalah kita itu kita fahami dan kita boleh mencari satu solusi untuk selesaikan masalah itu. So that is problem solving. Okay. So problem solving in mathematics, kalau kita lihat di SKP kita, memang dia ada a routine question and non-routine question. Even dalam pentaksiran untuk PBD, dia pun ada ditulis soalan rutin, soalan non-rutin kan. So kita sudah tahu dia ada dua jenis. Then problem solving itu kita pun ada dua cara, itu kita teaching for ataupun kita teaching through. So kita lihat secara. Okay. So get ready. Saya rasa cikgu-cikgu kalau ada pen ke, ada pensel ke pun tak apa, tak ada pun tak apa. Saya rasa cikgu semua ini hebat. Boleh berfikir secara congakan barangkali, ya. Kalau ada sedia boleh conteng, kalau tidak fikir sajalah dalam mental kita. Okay. So cuba lihat ada dua soalan di sini. Okay. Problem satu is a routine problem. Okay. When you talk about routine problem, ya, pensyarah saya mention, kalau murid itu tahu, kalau murid itu sudah memahami asas, contohnya untuk ni, dia sudah tahu darab, ataupun dia sudah tahu tambah. So, bila kita bagi soalan yang begini dengan murid, dia tidak ada masalah sudah untuk mereka, untuk menjawab sebenarnya. So, it's a routine question to them. Tetapi kalau murid yang tadikah, katakan kita bagi soalan ni dengan mereka, ya, dia belum pernah belajar darab. Barangkali tambah pun dia mau kira lagi guna gambar, melalui gambar raja. So bagi mereka, murid yang di prasekolah ini, dia adalah, bagi mereka soalan berikan begitu, dia akan jadi non-routine problem. So routine problem dan non-routine problem itu, dia akan lihat situasi. Siapa kita bagi soalan itu dengan murid kita. Ya. So kalau soalan di tahun 6, kalau barangkali kita bagi soalan itu dengan murid di tahun 4, dia boleh dijadikan non-routine question. Ya. Begitulah cerita kefahamannya tentang routine problem and non-routine problem. So untuk soalan problem satu tu saya rasa is not a problem to every one of you, ya, as you all are a maths teacher. So cuba jawab problem nombor 2. Cuba jawab problem nombor 2, ya, non-routine question. Sekejaplah, tidak perlu lama-lama, nanti lambat kita habis. Oh, Cikgu Muai ini sudah ada jawapan. Kalau ada jawapan boleh type sana. Ya, problem tu.
Sampai saya Wah, berpikir, mantap. sampai saya sudah siap? berpikir, lembu ada berapa kaki? Lembu tak tahu. Ada 2 kaki. 2 kaki kan lembu ada. Terus saya tengok lembu di belakang rumah, ada 4. Ngantuk, madam. Petang. Apa tuh Mai ni? Mai ni apa tuh? Mengantuk petang. Jadi, Buat kopi lah. Tak apa, saya tidak nampak pun kau minum. Pergi buat kopi, ambil makanan. ya. Okey. Saya ni pun 10 minit sudah ni pening. Dah lah, tadi memang nasib baik Alamak, ternampak ini kena message. rekod pula. Puan Sylvia kalau mau post kau cut ah. Okay, so ada jawapan sudah kan? Okay, let's see. Oh, ada music pula. Saya lupa play. Kasih music, madam. Lupa saya ada music pula. Hiburan. Okay, kita tengoklah jawapan dia. Banyak jawapan sudah. Kamu sendiri cek lah. 4 lembu 5 itik. Kan banyak jawapan. 4 lembu 5 itik. 5 lembu 3 itik. Okay. 6 lembu 1 itik. 2 lembu 4 lembu 5 itik. So pelbagai jawapan ada kan? Satu soalan banyak jawapannya. Okay, kita lihat next. Good, good. So ini kita tahu cara dia problem number 1. Murid boleh lukis, draw a picture. Kalau murid lemah, cara dia barangkali dia suka melukis. Untuk murid yang sederhana, dia suka tambah berulang-ulang sampai dapat jumlah dia. Kalau untuk murid yang lebih cemerlang, dia barangkali sudah boleh mengaplikasikan ya sifir ya dalam penyelesaian ini. So dia hanya menggunakan cara mendarab. So kita lihat di sini walaupun problem yang senang, masalah yang senang pun murid boleh guna pelbagai cara untuk selesaikannya. Untuk problem nombor 2, kita boleh guna trial and error ya, cuba jaya, satu lembu 4 kaki. So 4 kaki kan. So 22 kaki lagi baki itu ada 11 itik lah. So dia boleh banyak kombinasi yang ada kan. Bukan satu jawapan sahaja sebenarnya. Yang penting jumlah dia semua ada 26 kaki ya. So kombinasinya boleh banyak. So tadi cikgu siapa tu Daddy cakap satu jawapan banyak penyelesaian. Ini banyak jawapan sudah ya, pun boleh ada sebenarnya untuk matematik. So untuk yang kedua itu dia guna melukis juga, tetapi dia akan berjaya menghasilkan juga jawapannya. Dan of course yang high cara yang tinggi sudah itu sekolah menengah, mereka akan menggunakan equation. So sebenarnya pelbagai cara untuk menyelesaikan masalah kedua, dan sebenarnya dia bukan ada satu jawapan tetapi ada pelbagai jawapan. So ada 3 idea yang penting berkaitan dengan penyelesaian masalah. Yang pertama, multiple methods ya. Maksud dia kaedah yang pelbagai. Multiple solution ya, jawapan yang pelbagai kan, solution dia ya, jawapan dia ada pelbagai. Untuk solve problem 2 dia bukan hanya ada satu jawapan, dan ada multiple entry levels, meaning to say multiple entry levels maksud dia ialah satu soalan ni dia boleh digunakan untuk semua tahap murid ya, yang lemah, yang pandai, yang sederhana,
kita gunakan hanya satu soalan, semua orang budak boleh menjawab, ya. Kalau itu adalah sebenarnya berkaitan dengan yang Japanese ni. Dia perlu ada 3 idea utama dalam problem solving. Soalan itu boleh pelbagai cara untuk selesaikan, pelbagai jawapannya, dan juga pelbagai aras murid pun boleh menjawab soalan itu, ya. Okay, roles of problem solving in teaching mathematics. Peranan penyelesaian masalah dalam pengajaran matematik. Okay. Problem solving is not only a goal, ya. Dia bukan hanya satu untuk mencapai satu objektif, ya. Bukan satu sasaran sahaja pembelajaran, ya. Tetapi dia juga merupakan mean of doing so. Mean ialah cara untuk melaksanakan dia. So kalau untuk mencapai goal, kita teaching for problem solving. Kalau kita teach for problem solving, maksud dia kalau kita mencapai, kita hanya hendak mengajar murid kita mencapai objektif yang ditetapkan oleh guru. Itu saja kita mau. Asal murid boleh menjawab 4 soalan daripada 5 soalan yang diberi dengan betul, maksud dia objektif cikgu sudah tercapai. So teacher semua memang teaching for problem solving. Okay, kalau teaching through problem solving, dia mesti ada kita hendak, but also a major mean of doing so. Macam mana untuk selesaikan masalah itu sangat difokuskan. Dia perlu difokuskan. Baru dia dipanggil, diberi tekanan teaching through problem solving. Kita mengajar melalui penyelesaian masalah. Okay. Problem solving is an integral part of mathematics, not an isolated piece of mathematics program. Maksudnya, kita mengajar matematik, walau kita tidak boleh pisahkan problem solving dengan mengajar matematik. Sebenarnya, ia mesti disatukan. Apa yang contoh kita mengajar tambah, ya. Kita sudah ajar basic tambah, kita mesti mengaitkan dia dengan penyelesaian masalah. Kalau kita hanya mengajar asas sahaja, tambah basic asas saja, matematik itu kurang memberi makna sebenarnya. So, dia tidak boleh diajar sebagai stand alone. Oh, ini kemahiran. Ya, TP1 punya lah kan stand alone. Okey, tetapi walaupun dia TP1, kita boleh buat dia macam untuk selesaikan masalah, ya. Kita patut kaitkan apa yang dipelajari atau apa yang murid akan pelajari itu dalam penyelesaian masalah. Ini maksud dia lah. So kita fokus dengan lebih detail lagi. Teaching for problem solving. Problem solving is the goal of learning, ya. Memang itu yang kita mau capai, penyelesaian masalah, selesaikan masalah yang diberi. Teaching through problem solving is a medium to learn mathematics, ya. Dia adalah satu alat, ya, satu platform untuk belajar matematik. Okey. Kalau teaching for problem solving, kita fokus untuk memperbaiki, ya, ataupun meningkatkan kemahiran penyelesaian masalah. Tetapi kalau kita cikgu itu teaching through problem solving, bila cikgu mengajar problem solving, kita guna cara through problem solving, okay, dia boleh membantu murid untuk mencapai knowledge, pengalaman konten, kandungan, ya. Kandungan punya knowledge, okay, in mathematics and improve problem solving ability, dan boleh memperkasa kemahiran penyelesaian masalah, ya. Ya, murid akan mendapat acquire content knowledge, ya. Content knowledge itulah yang basic tu sebenarnya of that topic. That is the content knowledge. Okay.
teach heuristic of problem solving, yeah, general approach. Using problem solving, we only teach heuristic, okay, general. Contohnya dia ada satu Polya model, sudah kan? Di Maths kita dalam buku itu selalu disuruh mengajar problem solving, gunakan Polya model. Read the question, identify the what operation to be used, okay, draft out, calculate, then check your answer. That is the five steps of Polya model, okay. And also we teach strategies of problem solving, okay. Untuk problem solving, true problem solving, teaching problem solving, true problem solving, kita akan membantu murid develop mathematical thinking and reasoning. Ini yang sebenarnya disebut-sebut dalam DSKP kita, ya, reasoning, ya, mathematical thinking and reasoning. So untuk problem solving in mathematics also, we teach strategies like identify a pattern, make a table, working backward, ya, all this ada dalam DSKP kita. Kalau kita lihat, ya, semua memang ada, ya. Maksud dia mereka membina kurikulum matematik ni, mereka juga berpandukan kepada National Council of Teachers of Mathematics, ya. So, how to teach mathematics through problem solving? Okay, what type of problem and how to use it? Okay, kita lihat video Okay, mau take a break kah? Mau take 5 dulu sebelum ini video panjang juga nih. Mau take 5? Atau sambil-sambil you take 5 lah Okay. So, bila lihat video ni, tolong catatkan what is the problem used. How does the teacher introduce the problem to the students? Okay, ini adalah soalan dia. Wait, I need to tolong gambar nih soalan dia dulu. Mana tahu nanti cikgu-cikgu lupa Okay, tengok dulu yang ini. Tengok soalan dia dulu Boleh? Saya mau kasih keluarkan untuk present video. Boleh tak saya sini? Nanti dia... Oke, saya pergi drive dulu. Saya stop dulu presenting. I present the video. Sekejap. Saya ni lama tidak guna tak pandai sudah ni guna. Okay. Ini boleh tarik. Oh, ini tak boleh tarik ya.バスの座席でバスの座席の場所で何か希望ある人いる？座席の場所で希望ある人いる？でっかい椅子。はい、中村くん。sorry, lacking nih. Udah Ada internet issue sedikit sekarang. Mau hujan sudah.
Saya pause dulu, kasih download dulu ya. Maaf ada, oke, hopefully boleh jalan sudah. Kejap, saya refresh balik ya.さて、そう一クラスずつ乗るけど、バスの座席で、バスの座席の場所で、何か希望ある人いる？座席の場所って希望ある人いる？でっかいです。はい、中村君。前の方。いいです。前の方がいいです。ここに。はい。刺した。はい。窓側の席が。窓側の席がいいです。一番後ろがいいです。はい、佐藤君。うん。前の方がいいです。はい、丸目君。あ、窓側で前の方。はい、藤村です。お、しっかり大きな声で。真ん中で窓側がいい。はい、三原さん。がいいですか。よし。今日はね、その座席について勉強するぞ。座席使ってな。で、長谷先生んちはね、よく夏休みにこれに乗って旅行行くんだ。見たことある？これ小田急ロマンスカで箱根っていうところ行くのよ。ね、いいか？さて、じゃあこれからみんなに座席の指定券配るからな。いいか？あ、そう。よし、座席の指定券配るからな。で、一番前の人に裏返して配るから、みんなダメだよ。見ないで1枚取って後ろ回すんだぞ。いいか？いいですか？行きました？行きました？ではどうぞ座席指定券です。よし、はい、じゃあ聞くよ。はい、じゃあさっき言った丸目くんなんか前ので窓側ですね。はい、はい、窓側の人手挙げて。窓側の人。なんでよ。窓側の人。窓側。7までしかないんじゃない？窓側でわかんない？なんでわかんないの？何？どうやって数えればいいかわかんない。他に。はい、篠木君。ただの数だから。じゃあ何か情報欲しい？
どんなことが知りたい？どんなこと知りたい？はい。よし、じゃあ市川君。席の数が知りたい。あ、席の数が知りたい。バスの並び方っていうかなんか2個ずつ2列ずつ並んでるのか3列ずつ。ああ、なるほど。意味わかった？2列、同じ。何、中村君。何列あるか知りたい。はい。私なんですけど、何列あるか知って、それで、どういうふうに数えるか。何列あるかだけじゃなくて、どういうふうに数えればいいか知りたい。はい、皆さん。席と、席と数字の関係が知りたい。素晴らしいこと言うね、佐藤君。横に何ですか？知りたい。よし。では、君たちが言ってる情報をいつものようにお見せをしたいと思います。いいですか？いいですか？いきますよ。いきますよ。見える？後ろの方の人。いくよ。後ろの方の人。絶対窓際。本当？あれ悩んでる人もいるぞ。本当？よし、じゃあ問題書くぞ。はい。いつものようにこれから問題書くから同時に書き終えてよ。いいですか？問題いくつだっけ？17ね。あなたの座席は窓側。かどうか。調べる方法を今ね、この番号の並び方を見て皆さんの番号が窓側か窓側じゃないかをこれから調べる方を考えてほしいんだ。それでいいかい？考えながらノートにまとめていくけども、あとでね皆さんの考えを発表してもらいますから、人に伝えやすい分かりやすいいい方法を考えるんだよ。で今ね座席と同じ番号の紙を前から配っていきますから、使いたい人はそれを使ってください。いいですか？はい、始め。これ間違いない。これどうしてそうなのか説明書かないと。これで窓側なの？これ窓じゃないの？窓側。窓側。どうしてそう言えるの？4が、40がここら辺にあって、あるとすると、4で割ると、ここから、ここまでの席の数が出るのね。なんでこれ40が窓側だってわかるの？4かける、これをここまで買うんだぞ。いいか？なんかめんどくさいね奥田君。書いちゃったよ。そう。書いちゃったよ。書いちゃったよ。永遠に書く。でどうやって調べる？書いて調べる。いいよ。
なるほど。お、位置角面白いかもしれないよ。左斜め。ちょっと困っちゃったよっていう人前を置いて。いいよ。でこれから先生いろんな話するから途中で分かったらもう聞かなくてもいいよ。いいかい？よし、じゃあ窓側ってまずどこだか分かる？あ、ここどこだな。よしよし、これこれだな。いいか？さあ、ここいくつだ？16。すぐ分かるじゃん、数えてもらう。だってこう13です。だってここ。なになに？これ40全部40。ここくつだしょ。20。あれ20だ。24。俺ってこっちちょっと見てみようかな。ここいくつ？数えてないじゃん。ここは？なんか見つけてんじゃん。あれ？縦に4つってだから縦に4つある。いやでも俺んとこは58は。ここ56つけてた。だって別に自分のノートに書いてったらどう？あ、いいね。あれ？これ次ここ入りそう、これ入りそう。じゃあここみんな13ってたじゃん、山内さん。ここ次いくつ？もうなんか見つけてんじゃん。じゃあここいくつ？数えてないじゃん。そしたらこれずーっともういけんじゃない？そしたら自分の番号わかるんじゃない？同じように書いてみる。次いくつ？窓側だけ書いてみたら。なんでそういうことがわかるの？こういうことが言えるの？これから決めする側だってのがわかるんでしょ？じゃあ窓側はどういう人があるの？そういうとこ書いておくといいかもしれない。1余ったり、それから4余る。割り切り。そうだよな。それ書いておくといいかもしれない。頑張れ。どう？さっき分かった？いいじゃない？これ4の段か。4の段の掛け算にあるんだ、これが。よし。これ数えてないのね。あ、これが数えてないやつか。おお、数えないのな。であまりに目つけた。あまりに目つけたな。絶対奇数にあるのな。奇数偶数、奇数偶数じゃなくて、でもこっちの偶数全部4としても、もうここ次26じゃない。で自分が24なんだけど、おっしゃってるから反対がもう偶数。なるほど、いいんじゃない？いいかもしれない。面白いよ。はい、じゃあまず女の子。窓側だと思う人こっち。窓側じゃないと思う人こっち。自分のしていけ。立って。じゃあ困っちゃったっていう人真ん中にしようか。困っちゃったっていう人。お待たせ、男の子お願いします。さてね、みんなの見てみたらいろんな見つけ方を考えてくれていますね。でこれからそれぞれどういうふうに見つけたらいいよっていうのを、発表してもらいます。で聞いてる人は、その人の考えのいいところだとかアドバイスがあったらぜひ意見を出してあげてください。いいですか？はい、じゃあ自分の考え発表してくれる人。いいよ、自信持ってやろう。はい、じゃあ市川君トップバッターでいく？はい、じゃあ行きましょう。この図を縦に見ると、1、5、9、13って4じゃあちょっと見えないからさ、これ貼っていい？ 1、5、9、ちょっと行こう。
それから13。じゃあちょっと近くやってくれる？13、17。はい。それから21。はい。25欲しい。はい。であとちょっと自分で探してやって。言っていって。次いくつ？33。33どこにある？33が欲しい。次33間違いなくある？出して誰かない？ごめん俺が持ってたわ。37。あれ37はこっちから来たぞ。でちょっと37開けてこれ。はい。それから53、57。57。あ、57もいっちゃったなあっち。1、5、9、13ってずっと点と、これがどんどん4足してってんですよ、これ。1足す4が5になるし、5足す4が9になるし。で、4足していくと、これ、これ1列目のだけど、そう一番左の数のなんですけど、よく見ると、これも全部2列目も3列目も4列目も、全部これずっと数えてっても1ないんですよ。これ1番がないのね。1とか、そういうのがなくて、1は一番左のこの列で、逆に 2は2列目にあって、3は3列目にあってるんですよ。だから1は5に移動しても、21は5に25に移動するんですよ。だから僕の場合は41なんですよ。41、はいはい。これね。だから41のこの1は2列目も3列目も4列目もだから1列目ですから、僕の41番は窓際だってわかる。宮原さんどうぞ。市川君と付け出しみたいな感じなんですけど、37と57で、これは全部多分窓側の人だと思うんですけど、でもなんかこれ窓側の人。37と57がこっちから出てきてるから、違うかなって。37と57向こうから来てるから窓側じゃないんじゃないかなって言ってるよ。間違いだと。北川君どうだろう。北川君どう思います？あなたも同じような考えだよね。ちょっと来て。じゃあ答えした。僕もこうやってプラス窓側からこう4ずつプラスされてでどんどんこう足していけば、自分がどこか分かるんじゃないかなと思う。中村君、どうぞ。これは左の窓際の左の窓際。はいはい。いい言葉言ったよ。これから右から1足して左になってるから、これから1引いたものも窓際です。1引いた数も窓際。あれ面白いこと言い出してるよ。で例えばどれ？5から4も窓際。それから8、17、16、ちょっと待って、8？それから
12、 16、 12、 16、 16、 20。どんどん貼ってる。20、20。もう一回言って。こっちは左側の窓際の席、窓側の席だけど、右から左に、番号が映ってるから、こっちからこっちに1引いた、1引いた、数の席も、窓側、右側の窓側になると思います。意味わかった？わかった？はい。つまりさん誰？はい、どうぞ山本さん来て。こっちから見て、こっちは低い位置ってことは、こっちから見ると、こっちは足す位置になる。足す位置、足す位置する数が全て窓側になってる。ああ、なるほどね。こっちから見ると足す位置だって。OK。さて、じゃあ右の窓側見てみようかね。さっきの市川君の説明、これ右の窓側もそうなってる？なってる？山田君どうですかね？なってる。どういうふうになってる？ちょっともう一回並び方見て。4から。4は、5から1引いて、それで、また5足したら9になって、9から1引いたら8、それの繰り返し。あー、なるほど。ちょっと違う言ってね。1引いて5足す、1引いて5足す、1引いて5足すって、そういう繰り返しになってるって。っていうことだね。丸目くん。丸目くんどうやって調べました？僕は、こっちの図を見たの。いいよ。これ、列が4列あるから、次の、数は、2の後ろとか1の後ろは必ず4足された数で、それを繰り返していくと、159、1の位はすべて15937って繰り返されていく。そうすると4ずつ足していけばいいってこと。これもこうか。4ずつ増えてるっていうの分かったかな、みんな。見えてる？これ窓側だけ4ずつ増えてんの？あっちも？あっちも？あ、そう。じゃあちょっと並べてみるよ、先生。こっちも4ずつ増えてます？ Okay, so is it also そうだよね。こっちもそうなってる？ね、そうすると4ずつ増えるところで調べた人どのぐらいいますか？あ、ほんと。よし、じゃあ別の方法。So山村さん。this one. Okay, and this one is also just like explain actually increasing by 4. And this one is actuallyこの列が奇数なんだって。でこの列が絶対素数なんだって。でこの列が絶対奇数、はい。偶数、はい。偶数だからこれどっちかわからないんだって。These two areこれが14、18、22、26ってきて、24もこっちゃうんで、こっちじゃもうあとはこっちだということ。これからここで絶対20はここにあるっていうことが分かりましたって。でも岩村さんのはいどうぞ。さっきトマ君が、いいよ。1はこの列にしかないし、2はこの列にしかないし、3はこの列しかないし、4はこの列しかないって言ったので、両方とも偶数で、4はこっちにあるので、24はこっちと分かる。それが早いかもしれない。
24はこっちっていうのがこれでわかるかもしれない。ああ。これちょっとこうするとわかるかな、さっきの市川君の。こういうふうに4つずつ分けていくと分かりやすいってこと？ちょっともう一回説明してあげてくれる？さっき市川君が言ったんだけど、1だったら、1の位には、1はこの列にしかないし、あともそうで2もこの列にしか1の位に2はこの列しかないし、3もこの列しかないので、4だって井上さんは、岩村さんは24だから、4はこの列しかないので、24はここになる。いい近くそれで。ちょっとハン先生聞きたいんだけど、1はこの列しかないって言うけどさ、11どこにある？ここにあるじゃん。どう？どうだい？ 11、42。そうだね、すごいこと気がついてるね。ありがとう。よし、箱か。よし、吉武君。4の段から、なんて言えばいいんだろう。ちょっと今の聞いた？最初。4の段っていうのはなんかキーワードみたいよ。4の段。はい。弁当から見て、4のが先頭の行で、それでから4の段としてこう数えていって、一応僕の当てた番号は47なんですけど、で僕の番号に一番近い47が、4の段として数えてったんだって。で、いくつまでいったの？40超えて48、44、48までいったんだって、4の段で。それで僕の番号何番だったの？番号は47だったんだって。で、一つ左にずらしが僕の番号で、どっちだったの君は？窓側じゃない方だったんだって。今の説明わかる？ちょっともうなんか説明してやってくれない？もう一回。4の段どの子の捨てんだけど。C が8、2、3、4、5、20、こんな風に4ずつ増えていって、それでなんだっけ、それで4の段だったらどっちなの？何が4ずつ増えてってで、4ずつ増えていって、ここが一番左なら、この左から真ん中は2で、そのまた1個右に行ったら3で、一番右の窓側が4。右側の窓側が4の段なんだね。じゃあこっちは1の段。これ違うそうだ。ここなんかうまく言えない。4の段じゃなくて、これなんつったらいい？これ4の段だって。こっちこれ5の段かい？これ1から4ずつ増えている。4ずつ増えてるね。これだよな。4の段使ってなんかうまく言えない？これ1から数えた。どうぞ。1足し、最初に1やって、4の段に、4の段に1を足して。4の段に1足した数だって。こっちどう？ C1 か C に1足すと例えばこの5とか9を1引くとこれは8になって、でこれは4になる。なるほど。じゃあ4の段として数えて、4の段に1を足したものも窓側、素晴らしいね。ありがとう。まだある？はい、どう
どうぞ。4列あるので、55割る4をして、55割る4をして、例えば、13、僕の、55だったんですけど、13余り3になって、13余り3。それでだから、ちゃんと言ったのが、左から数えて3番目ということだから、通路側だということか。通路側。だから、向こう側の場合は、1余りか、割り切れるか、だということが分かります。今聞いたの分かった？今、吉川君が、55。いいよ。55ね。55だったから、ここは、55を4で割ると、13余り3だから、ここが3だから、余りが3で、そこになるです。そうなる。で、君何番だったの？45番で、45番じゃあ45番を4で割ると、余り1だから、いくつ ?11? 11余り1だから、ここになる。で、割り切れたら一番こっちが。ちょっと待って。これ窓が、どっちの窓が？こっちが左1だから。余り1の時は左の窓側なんだって。本当？そう。それで割り切れたら一番右の窓側で、余りじゃ2の時は？余り2の時は、この左側の通路側。通路側なんだって。まず奥田君のさっき言ったことは本当正しいんですけど、例えば9を4で割れば5だし、9を4で割るとこ？例えば、さっきもらった紙に全部埋め尽くすとして、例えば最後52なんですけど、52で4割ると、ここは4だから4余るっていうことだから、これ9は4で割るところじゃないですか。だからどんどん上が余りの数っていう。これが余りの数になるんだって。4で割った時の本当？これここで余りの数が出るから、でこれは8を4で割ると4です。余りが4ですぐ出るっていう。8を8を4で割ると？これ余り4でいいのこれ？違う。7を4で割ると3。なると。上の数が、まあ4は絶対ならないから4で割ってるから。余り0になっちゃうんだな。っていうことなんだって。もし1だとしたら、1を4で割ると1だから、これ余り0余り1。はい、それからだって私は32だったんですけど、32。それを4で割ると0余るので、もし4番だったら4割る4で0になるから、ここの一番右の窓側のになると。分かった？大丈夫かね？あまり目をつけてやると、あまり1と割り切れる時が窓側なのね。で、あまり2とあまり3の時が通路側なのね。窓側なのね。本当？よし。じゃあね、いろんな見方にも4ずつ足していけばいいという考え方。それから4の段として考えればいいんじゃないのっていう考え方。偶数に分けてもう一回判定したらいいんじゃないのっていうやり方。だから余りのある、余りに目つけてやったらいいんじゃないのってやり方、いろいろ出たよね。さて、じゃあ別の番号ちょこっと考えてみようかな。中島先生、すいません、指定券お持ちですか？149番。はい、調べてください。どうぞ。もうできた。佐藤君どうして漫画だと分かった？すぐ。149割る4で、37余り1。で、1点の時は、何回割り切れても、4のと同じ列だから、余り1ってことは、4にプラス1して、5だから、左の窓が、こっち側だってことまで分かっちゃうって。あ、そう。まあごめんね。余り1だから左側だって。で、ちょっともう一枚調べてみようかな。西山先生、チケット持ってます？
113。俺もうすぐかな。高田さん、左側の窓がそこですぐ分かってしまう。素晴らしい。はい。一瞬で分かった人別の方使ったの？みんな割り算？今高田さん何でやった？どのやり方やった？割り算。どうして他の方やんなかったの？あ、これ考えやすかった。で割り算でやった人。あ、そう。大山君なんで割り算でやったの？これ分かりやすいや割り算でやるのが。あ、そう。武田さん何でやった？割り算どうして？簡単に答えが出るからが学習感想。頑張れ。はいよ。次の番号が0番の時はどうするの？どうしよう。どうしたっても。1-0って1-1って分からないけど、他になんか0の求め方あるの？ああ、ゼロの求め方な。でもあれに飛び出した1個先っていう電車も実はあるんだよ。ただ0番がついてるかどうかは分かんないけどな。0番だったら僕だったらどうするよ。窓側に置くか置かないか。この考え方で。真ん中。0番？どうかね。俺012。ゼロだったら、もしゼロってなったら足の子だったらどこ？窓側に、そう、それでいいじゃん。佐藤君だったらここに置くってでしょ、ゼロ。これなんか意味があるんじゃないの？Halo, semua still okay kah? Tertidur kah tengok tu video? Halo, masih di sini. Everyone okay? Panjang betul video? Ya, okay. Begitulah actually that is the idea of teaching problem solving, teaching through problem solving kan? Itu cikgu cuma bagi satu soalan sahaja. Is the number they get itu nombor yang mereka dapat itu, adakah dia itu ialah kerusi tempat duduk itu di tepi tingkap, duduk di tingkap lah, sebelah tingkap. Itu saja soalan cikgu dia sebenarnya. Tetapi of course kita nampak juga cikgu ada buat induksi ya, dia ada buat, dia cakap pergi bercuti, naik trek, naik bas semua kan. Ya, memang ada dia bagi set induksi juga. Okay. So, dia hanya satu soalan saja. Tetapi semua murid dapat, tadi kita cakap teaching through problem solving. Ada 3 jenis benda yang fokus for problem solving. Kan tadi kita sudah mention, yaitu, where is it? Ini kan, ya, multiple methods, multiple solution, and multiple entry levels ya. Murid dia sama, tapi soalan dia hanya satu. Pelbagai cara budak dapat come up to get the answer method, dan solution yang ini dia banyak kombinasi. Di murid boleh tahu juga di sebelah kiri ke sebelah kanan dia duduk yang tempat tingkap mereka. Dan ada murid lagi bertanya dengan cikgu, kalau saya dapat tiket angka 0, agak-agak di mana tempat letak dia kerusi itu kan? So student can ask and dia can reason, ya. So itulah maksudnya teaching through problem solving. Okay. So what is the problem used actually? Apa problem yang digunakan?
Apa isu dia? Apa masalah dia? Hey cikgu, how are you? Are you with me? Apa problem yang digunakan oleh cikgu tu? Okey. Apa isu dia? Mereka hendak, apakah isu dia sana? Masalah yang dikemukakan cikgu. Cikgu, tadi kau tengok video kan? Apa masalah yang dikemukakan oleh cikgu? Ini belum masuk selesaikan lagi ya. Apa soalan yang cikgu kemukakan? The question. The idea is the soalan. Soalannya. Anybody can help me to answer? Ada sesiapa boleh cuba? Salah, tidak ada masalah tu. Okey, ada cikgu Ho jawab sana. Semua tidak mau cakap, mau type. Tak apa. Adakah nombor yang diberi adalah di sebelah tingkap bas? Okey. Okey, what is the problem used? Through problem solving. Okey, tetapi yang masalah yang cikgu kemukakan kepada murid itu ialah adakah nombor ataupun tiket yang diberi kepada murid itu atau tiket bas yang murid dapat itu adakah di sebelah tingkap atau bukan sebelah tingkap. Itu saja ya penyelesaian masalah ya. Cikgu hanya bagi satu soalan. Okay, how does the teacher introduce the problem to the student? Macam mana cikgu memperkenalkan itu masalah dengan murid itu yang berkaitan dengan cikgu Ho bagi tahu tu adakah nombor atau tiket yang diberi itu adalah di sebelah tingkap bas. Is it a window seat kan tu in English. So macam mana cikgu start the lesson? How does the teacher perkenalkan lesson itu masalah itu dengan murid? Adakah dia terus bagi soalan kah? Ataupun dia terus ajar murid kah? Atau macam mana dia bagi murid itu soalan? Hey cikgu, hello, are you still there? Saya harap saya tidak alone. Ya memang ini bukan something easy ya, saya faham. Memang tidak senang. Dan hari itu pun saya pun bingung sebenarnya. Okay. Someone help me please. How does the teacher, macam mana cikgu memperkenalkan masalah itu kepada murid? Macam mana dia start itu lesson? Anyone? Oh, role play. Okay. Role play. Ada lagi? Dia bagi cerita mau pergi makan angin kan, pernah naik bas ke kan, semua itu kan. Bagi situasi sebenar, okay, good. Dia kaitkan dengan pengalaman hidup, situasi sebenar, naik bas. Bila ada nombor tiket, kita senang tahu sama ada kita di window ke tidak, di sebelah window. Okay, good answer. Thank you kepada yang menjawab, thank you yang merespons. Okay. After watching the full video, okay, ask yourself, okay, we need to ask ourselves, what areas of mathematical contents were learned by the student? Ya, apakah konten, kandungan matematik yang dipelajari di sini? What mathematical content yang real life? Okay. This one. What area of mathematical content were learned by the students? Nombor-nombor ni biasanya berkaitan dengan bidang nombor
operasi kan, nombor dan operasi. So apa yang dibelajar di sini sebenarnya, actually? Apa standar pembelajaran yang ada? Saya rasa dalam matematik kita pun ada standar pembelajaran ini. Halo, hai, how are you? Kung sifat saya sudah ini sama kakak, ya, nombor dan operasi. Tetapi apa? Oke, kita fokus lebih dalam lagi. Nombor dan operasi bidang dia sangat luas. Apa yang sebenarnya? Which part? Kita kasih narrow down, ya. Kita fokuskan lagi. Bagian mana? Standard apa? Standard pembelajaran apa? Nombor dan operasi, apa lagi cikgu belajar dalam nombor operasi? Kalau cikgu tadi lihat tu nombor saja, plus, minus, itu ialah apa actually? Menyusun-nyusun nombor ni ialah apa actually cikgu? Susunan nombor ni semua ialah apa? Tertib menurun, tertib, ya itu yang sama, pola nombor, ya, the area mathematical content ialah actually pola nombor, ya, dan of course dia melibatkan operasi di sana juga, ya. Okay, what mathematical proficiency, ya, does the lesson help the students to acquire? What mathematical proficiency, ya, yang lesson ini membantu murid untuk memahami, menguasai, acquire itu menguasai, ya. Ada which proficiency? Ada the 5 strengths of mathematical proficiency. Mana yang cikgu itu ajar? Is it conceptual understanding, procedural fluency, strategic competence, adaptive reasoning, productive disposition? Adakah dia melibatkan kelima-lima proficiency yang tadi sampaikan tu? Memahami konsep nombor, procedural fluency, dia boleh murid-murid dapat tahu proses untuk mengira secara tepat, ya, dan fleksibel pelbagai cara. Okay, ada juga strategic competence, the ability to formulate, represent and solve mathematical problem, ya, kebanyakan boleh selesaikan. Adaptive reasoning, mereka boleh membagi justifikasi, kan. Productive disposition, okay, maksud apa yang mereka belajar itu bergunalah, kan, okay, dan mereka ini sangat sangat baik, efisien dalam menyelesaikan masalah. So sebenarnya dalam ini tadi yang video kita lihat tu, memang kelima-lima proficiency itu ada di dalam, ya. So only dengan one soalan sahaja, okay? What areas of mathematical contents were learned by the student? Yeah, just now you have answer, number and operation. Yeah, so okay, you have addition all in the bidang of number, right? So dia banyak cara untuk dapat. Tadi ada addition, ada multiplication, ada division. Ya, so ini adalah satu soalan yang diberi, tetapi dia sudah merangkumi kebanyakan standard pembelajaran yang perlu dikuasai dalam murid dalam bidang satu, nombor dan operasi. So it's just merely a question, and the teacher don't teach. Actually asas sudah ada sebenarnya. Sekarang dia hendak murid itu mengembangkan kemahiran asas mereka dalam penyelesaian masalah. Ya, memahami apa yang dipelajari sebagai base of mathematics itu, asas matematik itu, dia boleh digunakan untuk menyelesaikan masalah. So actually
Itu yang sebenarnya teaching problem solving, ya, teaching through problem solving. Okay. So 5 strand ini sudah ada kan? Okay. Okay, the window seat problem. Example, what is your solution? How do you find it? Yes, itu semua itu cikgu tanya. Do you agree with his or her explanation? Can you explain what does he or she mean? So cikgu tidak akan cakap banyak. Dia akan prompt, ya. Dia akan cuba how say bagi hint dengan mudah untuk menjawab, atau dia menggalakkan murid untuk mengembangkan idea mereka sendiri, ya. Who has a different way to find the solution? Dia tanya lagi, selain ini, mula-mula satu tunjukkan cara, kemudian dia tanya, selain ini ada cara lain tak? So budak itu yang ada cara lain, mereka itu tampil ke depan untuk penjelasan, ya. Ada yang juga pandai bagi tahu sebenarnya ini orang bukan di ini, sepatutnya di sini, ya. Mereka dapat detect, ya, mengenal pasti kesilapan yang dibuat oleh rakan-rakan. So ini pembelajaran itu bukan daripada guru sebenarnya, tetapi murid itu sebenarnya yang membelajar sendiri, ya. They did all the reasoning, all the penakulan, all that sendiri. So inilah sebenarnya Nirage. Nirage is TTP, ya. TTP ini in Japan they use kaidah Nirage, di mana dia adakan perbincangan yang mendalam dan dia merupakan atau jantung kepada teaching through problem solving, ya. So kita belajar ni perkataan Nirage. Okay. So saya rasa actually there's another video juga. Saya rasa ini ramai orang pernah tengok sudah, ini video yang menolak ni. Okay, so saya tunjuk saja. Teaching through problem solving, students can think by and for themselves sebenarnya. Itu yang kita mau. Sama ada video yang satu ke video yang kedua yang saya tidak tunjuk itu. Rumusannya ialah student can think by and for themselves. Learning does not end after students get a solution for the problem, ya. Pembelajaran tidak berhenti bila murid dapat sudah jawapan atau solusi, ya. Dia masih berterusan. Cikgu bagi nombor yang lebih besar lagi, mereka sudah mulai kira dengan cepat sudah, ya. Learning begins after students get a solution for the problem. Kau tengok, bila ada solusi untuk menyelesaikan, di sinilah murid mula boleh belajar macam mana mencari itu tiket yang diberi itu, is it a window seat, ya. So kita abaikan ini same example kan, kerana saya tidak tunjuk video dia. Ya, later selepas kursus ini, okay, ada soalan lagi, ngau-ngau ada lepas sikit, limpas 5 minit. Kalau ada question sebelum kita tamatkan sesi hari ini, sebelum saya serahkan kepada Puan Sylvia, ya, kalau ada soalan just ask, ya. Saya bukan juga pakar sangat juga, kerana saya pun belajar dari pensyarah Encik Gan. So kita belajar bersama-sama lah kan, begitulah. So actually the more I see the video, the more I repeat, so I get to understand more sebenarnya. So far any question, ada soalan boleh kemukakan di grup, tiada masalah. Kerana nanti at penghujung kursus ni kita akan buat RPH juga, ya, bukan sendiri, ya, dalam kumpulan. Okay. Any question? No question? 1, 2, count of 5, 1, 2, 3, 4, 5. Oh, no question lah kan. So kalau tiada soalan, sekian terima kasih untuk sesi yang pertama, ya, untuk fasa pertama. Terima kasih. Maafkan kalau kami ini memang faham cikgu penat
dari sekolah, tetapi perluasan ini tetap kita perlu jalankan. Sebelum itu ilmu saya lupa semua, ya. So terima kasih dan harap dapat semua make sure esok tu pukul 2 kita make sure kita free, kita mengikuti sesi yang kedua. Okay? Terima kasih Puan Sylvia. Back to you. Thank you so much. Kalau ada silap-silap kata, maaf ya. Terima kasih. Oke, terima kasih kepada Madam Lee karena telah berjaya ya dengan menyampaikan sesi kita yang pertama pada hari ini, yaitu slot 1 dan 2. Terima kasih juga kepada rekan-rekan guru. Saya yakin dan percaya petang-petang begini memang banyak cabaran. Selain pada lain, kita juga ada cabaran mungkin penat dari segi fisikal kita, mental di sekolah. Tapi saya bersyukur Anda semua hadir sehingga bersama-sama kami sehingga petang ini menunjukkan komitmen yang luar biasa. Jadi tahniah kepada semua yang hadir pada petang ini. Dan saya mengharapkan rekan-rekan kita yang tidak dapat hadir pada petang ini, coba lagi kita kalau ada kawan-kawan kita yang nampak di sini tiadakan, coba kita kasih message mungkin ketinggalan ataupun mungkin tiada lain. 2 perkara itu jadi kita memahami itu ya, kita memahami. Jadi terima kasih sekali lagi Madam Lee. Jadi saya tidak mau manjangkan masa lagi sebab saya rasa kalau ibu-ibu ini ada sudah komitmen luar biasa dilepas ini kan. Jadi itu saja untuk pada petang ini. Dan jangan lupa kita jumpa lagi kalau awal kita start esok mungkin kita awal juga untuk selesai lah kan Madam Lee. Kita punya cara kerja begitulah ya. Jadi kita ada sesi lagi untuk esok. Madam Lee ada beritahu dia akan share semua bahan, jangan risau. Jadi bolehlah juga berkenalan dengan rekan-rekannya seperti mana yang telah kita bincang tadi, ikut grup masing-masing lah. Dan kalau mau detail ada di dalam grup Telegram Matematik Sekolah Rendah, boleh rujuk di situ ya. Jadi terima kasih semua dan sebelum kita menghabiskan sesi pada petang ini, saya mohon kalau dapat buka dulu semua kita punya kamera itu. Lawak juga itu, yakin saja. Kita mau ambil gambar dulu.